Bimbingan, menjaga dan memberi bimbingan, serta didikan yang sempurna, kepada anak-anak kami di tahun ini. Mengikuti dan mematuhi asas baik pihak sekolah, mewujudkan hubungan mesra dengan pihak sekolah, memberi sokongan moral, kepada anak-anak, kepada setiap mama, menyediakan sumbangan keuangan, untuk pihak sekolah bila diperlukan. Memastikan anak mengikuti kehendak sekolah. Berbincang dengan pihak sekolah. Dan sentiasa memantau kerja buat anak-anak kami. Semoga usaha murni ini membawa kejayaan.